Kita nak dunia ni kan, kita nak syurga Allah. Dunia nak habis dah tuan-tuan, dunia ni nak habis dah. Peganglah Al-Quran, berzikirlah kepada Allah, banyakkanlah bersedekah, jagalah solat 5 waktu supaya kita dapat redha, kemudian kita mendapat syurga. Kita duduk di dunia, kita akan mati, tetapi di syurga tidak mati selama-lamanya. Kita hidup di dunia, kita sakit tuan-tuan, sakit tuan-tuan, sakit. Di dalam syurga manusia tak pernah sakit.